phát thảo bạn bạn này đi bố hai đô la sang đi na đi ra cái con xin đi bố đã tới là phát thảo đi bố ya thế này đâu số mấy bắt tao con sẽ cái sim bắt cái gì ngoài ra cái gì cái tham à gram sao không bắt tao cái gì tham một chát độc con này đi bố đâu sẽ cái gì bố là đã xin chạy đã xong chưa đã hạ số phone này nhá và tổ chức đi bố Kijisar chatam chikeng. Kijisar chatam chikeng. Ini mana nak ni mana? Wah, dol cipi mana dah? Mesti bingung cipi dia wah dol cipi ya. Ini wah dol kau bisa kena tahu. Ya, wah dol cipi kau mana nak kita awal info. Mesti bingung bagai syarat neng. Ya. Pasi pelin jodoh neng. Wah dol cipi kau pasal. Pasi cipi mana cint? Ban ban angin konde. Wah, mo. Nama ya ya. Okey, sorang aku pilih nama jok pia. Nama jok. Wah, jual cip ya. Nike, mesti bihun nak cip original bihun cip kita baru break aja. Sejuk dia ni betul. Wah, jual cip ya. Nama jual cip dah apa tu? Aiy, kau berapa jual cip sejuk ni? An, na apa jual cip tu? Ini mana ni kan? An. Tahu deh, mesti bihun nak cuci rukte, mana tahu deh? Na apa ni? Mau wah jual cip kita again. Kita. Wah jual cip kita again, na betul. Jual cipnya mana untuk cah? Yang first price ni, yang second, third, fourth, five. Ya wah, jual cip kita ya ya nak tuk, tuk kebun ya. Wah, jual cip kita tuk kebun kita alih ni. Yang cip top wah, jual cipnya mana bayar nak tuk kon wah, jual cipnya mana berapa? Cincu nak tuk berapa lagi nak tuk? Oh, nak berapa tuk? Maaf, wah jual cip itu. Ya cincu ni nak tuk berapa lagi nak tuk deh? Bawa ada di sini dah. Di sini bawa tung jok. Bawa tung jok. Tung jok aku deh. Oh cincu sok kalian. Laki tu kalian ha. Dao ya. Hai black hai. Kita hati dia. Ya. Saksamu. Nala kulgen ma, bicara kulgen ma. Hai hai hai. Hai macam apa? Dao, hajar ketam nak kulgen mo. Hajar ketam nak. Bisa kulgen ni? Yeah. Seven two. One two seven two. Hajar ketam ni. One two seven two. Nama belat ko. Then uno nak kulgen apa ni? Hajar lo hai. Uno kulpai. Nee belum nak ko. Ira songong ibarat. Hai, hazal. Ya, kolbone mana? Kisa kolbone, kisa kolbone. Yeah. Yang hazal dokne. Yang hazal dokne, tiket ko kolah. Sani rasongan ngingin dok. Angni kene? Two one one three. Two one. Hazal ini sasa cikatam. Yeah yeah yeah. Two one one three. Ya lucky dua ni. Lucky dua ni. Price score, enak teman gen. Second one. Nih coba buat tentang ni rasongko. 1 6 5 8. Oh, yang lucky dot third price kau mantu berapa? Berapa? Third price. Dah akan angkuh. Angkuh rak semua. Sudah kau sembunyi. Yang ini. Ya, sungguhin third price kau ni mana ngah? Sungguhin. Hai. Dah. Ah, namjo karo. Pas sekian. Baru ni harus sewa agam kan dia baru sih mereka masih saksa. Ini buat komuniti ni tak cakap ni buat komuniti ni senjata apa tu kan? Ini buat dia buat tak cakap sih. Agam bu. Agam bu. Agam ini bawa barang ni orang gol jidis cium orang tu. Hai tak kau kena tak kau bu. Hai hai hai. Cari dah. Baca kirim bu. Mana kirim tu ni bimu. Ya agam bu. Agam bu agam bu agam bu. Ayah agam bu kerja apa? Pas price mana kepan? Dah anu. Deh. Dal ni lottery ko. William Nagar ada junjun ni puri mana ha? Ada junjun nak kaca biar ni wah ha? Bila belum ni daftar kan ni untuk petrol koros diesel gemak kau dia mana untuk kau le? Ah, mana ha? Ya, uci mana untuk? Zero zero. Kira nama? Jok ni ada bo. Yang dah konsulis ni nama ni ada o. Ya. Hai. Ya di bawah ni. Ya. ना सेल नंबर थ्री सेवन जीरो नमजोक थ्री सेवन कोनी जमान फोर सिक्स सेल नंबर फोर सिक्स थ्री कोनी जमान वन सेवन नाइन टिकट नंबर वन सेवन नाइन Kuni zaman no 385 number ticket number
Kuni zamanu 196 Kuni zamanu 이니 자만호 339 이안 퍼스트 컨슐레이션 149 이안 컨슐레이션이 있어보스 강파 149 Yeah, 149 kan ba? Yeah, 149. 149. Dawre da shira ki jabrang ko? Ba, dia ga shira. Kuni zamanu 85 3 85. Da shira ki jabrang yong ne. Ki baskana? Are port price to ne baskin jok, pelang. Serial number ticket 50 port price. Port price, yeah. 50. Na banoni aro baje songoni aro mai bimung ma na kan dong homu ngani song aro bimung rako angkote hamilton ses mong ma ndek mong song de bol bol ma bol bol ma fra ne congratulations mo nam jok dao ga tham ga price ticket number cha ga tham kol ga punga 325 아자스키 나바 아가네 동하고 낭니 비몽 아로송 파노니쯤 그거 아가네 동하고 안고 사무엘 뭔가 아가 치바갈리 치바가 야 송탕원인 마나 third prize 거데모 third prize 때 송탕 아 second prize 손에 입었거나 second prize 470 serial number 470 Pagabani Palkoranga. Nan Manamazoo? I'm not even Janta Kuango. Oh, I'm joking. I saw a banoni, Aro Maimunga, who can't know Nang Baba Maimunga, what they saw on Niko. I will go from those yet tomorrow. Songa Banoni. Asanami. Asanami. Congratulations, Asanangoni, Manang Hanamo. 달리 챔피언 얀 392 달리 챔피언 사바이 바겐 오 이치 바겐 다 늑소나 만 게노 원 스모 아 얀 바데 니 옹겐 스모 샤겐 아 얀 달리 챔피언 아 저서 포함 안 적게 티켓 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 마이 비몽 아로 바제 송우니 나 가남 파우모 바제 송우니 아로 마이 비몽 내가 칸야 안 파이 아무 민고 참여 상황가 아마 두라 포레스트라 그런 거. 나라 얘랑 그래 스카민 피싱 거라 가봐마 말봐 스카니 피싱 거를 가봤지가. 스카원이 가이 가봐 지금 누가 다우사 퍼스트 맞지? 어디다? 틀어 뭐 스카원이 비어 가나 다우사 퍼스트 맞지가나? 컨그레이션 뭐 정모? 아로 고왕 거긴 마. 아니요
Yanonari, Baimuna, Bakor, Hanigman, and Tangmata, Santi, Bakwa, from Tilbiang, Jumping the Nipalo. One came Kansila Bia Nakuba, Oris Ranko, Kankugina Ganinga, Panova Banovaranga, Bia Kankugina, Unigun, Bini, Oris Kauba, Sakanti, Nashimang Chakskijari, Baimuna, Bakor, Amode, Tilbigan. Dimukun Tilayanomo. Kita mah agam sabung apa cakap? Kita tahu cakap mana yang ini buat. Tahu sesekali buat lah. Dah asyik cai. Asyik cuba. Jom nak kita. Mungkin ramu orang ini. Dah hajar semua ni. Yang akan kata lah tim kebarang mung. Sama mana? Isam mana neng? Tahu sab. Dah asyik semua bang. Mungkin orang tu nak cakap izamu.